Aisyah, boleh tak tunjukkan cara-cara nak makan kuma dua untuk first time yang nak try? Okay, untuk yang first time nak try, ambil 5 biji. Satu biji tu kita kecil-kecilkan, jadikan 5 biji. Yang ni kita orang dah kecilkan. So boleh makan 2 pagi, 1 tengah hari, petang 2 biji. So jadilah 5 biji. Lepas tu esoknya kurangkan 1. Lepas tu esok lagi kurangkan 1. Sampailah hari keempat makan 1. Makan 1 je, 1 biji yang dah kecilkan. Lepas tu lepas tu dah boleh ambil seminggu 3 kali saja. Okey, kemuduhan ni kalau ramai yang tak tahu, yang tak pernah cuba kena cuba sebab dia boleh merawat resdung. Dia boleh orang yang ada sleep disease boleh ikhtiar dengan kemuduha. Lepas tu dia akan detox darah. Lepas tu kalau angin dalam badan banyak, memang dia akan keluarkan semua angin. Lepas tu minyak ni, minyak kemuduha yang kita dah gentil tu kan, jangan buang. Dia boleh melembutkan